Okey, pad carrier ni sebenarnya saya beli dekat Shopee. Harga dia RM33.99. Murah ya. Okey, jadi boleh tengok dekat gambar ni chubby pad dia punya seller. Okey, dia pack macam ni eh. Dia pack pakai kertas kajang. Kertas kajang ni. So dia balut pad carrier tu. Bagi saya okey lah daripada dia tak balut langsung eh. So boleh buka balutan tu. So kita akan tengoklah dia ada bagi percuma catnip. Catnip ni saya try letak kat kucing saya tapi macam tak ada function lah. Dia macam tak suka ataupun tak ada mabuk-mabuk. Okay, so kita dapat tengok ada dua bahagian. Bahagian bawah dengan bahagian atas. Dan seller tu dia pakai kabel tie eh. Jadi diikat kat dua bahagian. Jadi agak kemas lah bagi saya. Alhamdulillah tak ada benda yang pecah. Okay, jadi kita dapat skru, Allen key dengan nuts. Cukup lah alatan ni untuk pasang carrier ni, tak susah pun. Tapi saya nak bagi tips lah sebab saya mula-mula tersalah pasang. So tengok dulu. Okay. Antara tips dia adalah kita jangan pasang skru dengan nut terus. Kita letak dulu, lepas tu kita pasang pintu dahulu. So pasang pintu dulu, lepas tu barulah kita letak skru dengan nut dia. Baru betul, sebab kalau tak susah nak masukkan pintu dia. Okey, lepas dah pasang pintu dia, lepas tu barulah kita skru dan nutkan dia. Buat kemas-kemas eh, supaya yalah carrier ni tak tercabut atau tertanggal masa korang angkat korang punya kucing nanti. So saya pasang lah, rasanya ada dalam mungkin ada dalam 8 skru saya ingat. Okay, dah siap kita test dia punya pintu eh. So cara nak buka dia, kita tekan benda ni, lock ni, dan dia akan buka. So far saya test kat kucing saya, bawa pergi vet, memang alhamdulillah tak ada masalah, memang ok lah, alhamdulillah. So nice for the price. Memang tengok, saya nak tunjuk gambar kucing saya, belang, tengok dia, muat je. Ok, bye bye.